pelonggaran SOP bagi individu yang lengkap menerima dua dos vaksin COVID-19 dan sektor perniagaan akan diumum selepas Hari Raya Aidiladha, jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Perkara tersebut masih dalam proses kajian pihak jawatankuasa tadikal bagi memastikan jenis kelonggaran yang akan diberikan kepada golongan itu. Sekarang ini pihak jawatankuasa teknikal sedang mengkaji secara detail di siapa yang boleh bergerak untuk tak boleh pergerakan dibebaskan, ya, dilonggarkan untuk yang mendapat dua vaksin. Apa sektor perniagaan yang boleh dilonggarkan apabila mendapat dua vaksin. Jadi perkara ini sedang diteliti. InsyaAllah lepas raya nanti mungkin kita akan umumkanlah. Ya, lepas raya nanti. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan pelancaran program Mindef Prihatin di Ibu Negara. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin sebelum ini mengumumkan akan memberi kelonggaran termasuk kelulusan untuk merentas negeri bagi individu yang sudah lengkap dua dos vaksin. Bagaimanapun, keputusan itu akan dibuat berdasarkan syur yang diberikan jawatankuasa teknikal terlibat sebelum ia dimuktamadkan.